ni okey. Blend dulu, blend dulu, blend dulu. Okey, woi. Tak, dia tengok dia punya combo. Okey, ni boleh masuk ni. Eh, Fan, sini Fan. Default ni apa ni? Jap. Default jap. Sini, di sini. Apa-apa. Sini lo. Alright. Eh, wait. This one. Tengok back bling. Jangan. Eh, ada orang tembak lagi ya? Pakai skin ni. Boleh. Boleh masuk ni. Ui. Ui, nice lah. Masuk. Nice. Default fine. Ni default. Ya apa? Ni masuk. Ni wish nice lah. Masuk default je. Lepas sebelah tu jap. Kita buat sebelah ni dulu. Woi nice lah. Masuk. Ni. Woi nice lah. Masuk. Ni oh, ada balik bom eh. Ini nice. Ni. Jap. Kau punya PC best ke lah. So sorry bro. Tak boleh masuk. Ni nice. Masuk. Ni masuk default. Backbling. Tak ada backbling. Kena ada backbling. Masuk lagi. Nice, masuk. Okay, nice. Ni masuk. Masuk ni. Backbling. Backbling. Masuk. Eh, aku tahu kau ni siapa. Okay, nice. Ni. Jap. Aku nak settle belah ni dulu. Belakang sikit. Minty X. Belakang. Okay, masuk. Alright, nice one bro. You can go bro. Woi, respawn is really good bro. Nice bro. Nah, masuk. Fahim, jangan ni. Bunuh je yang tak cantik. Okay. Si Boko tu jangan pergi masuk. Taklah ni. Ni tak boleh lah. Cere beret. Aduh, ni nice. Masuk. Ni dah nice. Masuk. Ni next. Ui, ada budak yang masuk. Nah, ni masuk. Lawa. Masuk. Next one. Ui, lawa gila. Masuk. Banyak. Eh, mana satu skin lah. Tak apa. Nanti aku pilih lagi. Masuk. Next. Masuk. Oh, so sorry bro. PixX. Hey, PixX bro. Ni. PixX ni tak lawa. Tangguh. Oh my sebenarnya. Gosh bro. PixX. Fine, bantu sebelah ni. Okay nice. Masuk lagi. Jap. Ui, hyper masuk lah hyper. Ni masuk. Lagi. Kita settle belah ni dulu. Bergrupa dah ada. Bergrupa dah apa? Bergrupa dah banyak. Bergrupa lah. Boleh lah. Jap. Bergrupa cukup lah. Gila. Nah, ini ada lagi. Tak, pikir dia buruk lah. Okay. Dia tak main lagi. Alright. Next. Yang ni dia punya babbling tak chill lah. Babbling dia. Oh, ada gun lagi tak? Dah, aku main ni. Babbling. Udah sah. Woi. Tak boleh ni. Backbling di complete set lah. Ada. Aku rasa dah ada tadi. Dah ada. Ni. Ni dah banyak. Ni pun ada dah ada. Dah ada kan? Ni. Dah. Dah ada. Oh, so sorry bro. Next, PixX. Tak cun lah PixX. Backbling tengok backbling ada tak? Tak ada backbling. Aku tak nampak ke? Oh, titik tu ninja. Aduh. Okay, korang jaga. Yang ni. Yang ni? Kau rasa? Kita matching lah. Tak matching. Tak sesuai lah. Yang ni? Oh, ni mas. Nice. Korang Ray memang masuk lah. Tapi Beblin tu set. Aku suka. Ni. Ada lagi ya. One set lah. Nice. Aku suka. Masuk. Default tengok, default kau punya PixX apa? Backlink tak ada. Aduh. Asyik, tak ada backlink. Ada backlink tak? Aduh, tak ada backlink. Tak boleh. Ni kill ni. Fine, bagi aku belah sini apa? Siapa? Okey, boleh nanti. Kau boleh kalau boleh just sini lah. Aku dengan hyper sini lah ni. Hyper. Kita dua sini. Ada bot. Oh, push. Nice. Hyper dengan aku sini apa? Nice, masuk. Nice. Boleh lah. Ni, wush. Boleh. Hyper, boleh. Masuk.
Nice, nice, nice. Ush. Satu set ke? One set ke? Satu set ke? Mana nak masuk, masuk, masuk. Ni aku suka lah. Ni, ni, ni. Boleh, boleh, boleh masuk. Default. Take a PX, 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 PX. Tak terlupa, okey. Siapa bunuh? Siap. Ui. Tak ada back bling. Okay, next band ni. Oi, siapa yang boleh revive ni? Ada boleh revive je tak? Ada boleh revive je tak? Eh, siapa boleh revive sekal trooper ni? Siapa boleh revive, kawan, kawan. Siapa boleh revive ni? Ada ada member tak? Do the emote bro, combo, nak combo, combo, combo. I'm so sorry bro, kita combo. Kita nak combo guys, combo, combo. Next. Masuk, masuk, masuk. Ah, masuk, masuk. Masuk lah. Okay, combo, combo. Cepat, cepat, cepat. Okay. Lepas tu? Lambat, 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 lambat. Tak apa lah, tak ada combo dia, tak ada combo. Next, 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 masuk. Ah, combo, combo. Okay, tengok ni, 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 ni. Ui. Okay, okay. Nah, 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 masuk, masuk, masuk. Okay, next. Ah, ni, ni, ni. Ah, combo, combo, cepat, cepat. Eh, Syak, Syak, sini, Syak. Ah, tak ada combo. Kena ada combo, guys. Eh, seorang, seorang lah, seorang, seorang lah. Ush, nice lah. Oi, berani dulu, berani dulu, berani dulu. Okay, next, next, next. Lani, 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 ah. Combo, combo, combo. Oh, dia suruh kat boot. Lepas naik. Okay, kot. Kala tak mat. Kau rasa ni? Okay. Oh, panas. Nanti lah, tak bad. Tak bad lah. Next, next, next. Masuk, masuk. Okay, combo cepat, cepat, cepat. Okay. Lepas tu? No, nice, bro. Masuk, masuk, masuk. Yo, dah, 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 dah. Next, next. Lagi, lagi, lagi. Okay, panas. Okay, okay. And then, and then apa? Alah. Oi, berani lu, berani lu, berani lu. Ni, ni, ni. Aku, aku nak buat video. Dah, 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 dah. Lepas tu? Oh, rapat. Okay, berani, berani. Okay, okay. Go, go. Buat aku buat. Guys, guys, ni, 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 ni. Belum, belum, belum. Berani, berani, berani. Sini je, sini je, sini je. Okay, kita buat satu je. Ah, ni, ni, ni. Belum, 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 belum. Okay. Buat combo, buat combo. Combo, combo. Cepat lah. Ni, ni, ni. Oh, no. Pintu eh. Okay, buat, buat, buat. Combo, combo. Cepat. Gerak, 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 gerak. Ah, dia lambat lah. Gerak dulu, gerak dulu. Guys, guys. Gerak, gerak, gerak. Okay, next, next, next. Combo nation, bro. And then? Dorang, eh, gerak, dorang. Dorang. Apa? Oh, I'm so sorry, bro. Lagi, lagi, lagi. Okay. Masuk, masuk. Okay, combo nation. Combo, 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 combo. Ah, buat combo. Okay. What is the combo, bro? Eh, yang, yang dah buat masuk belakang lah. Nanti... Yang dah buat masuk belakang. Okay. Oi, janganlah. Roboh, roboh. Aduh. Jangan jadi pasal lagi, sekali lagi. Tak, pergi belakang. Cepat, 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 cepat. Sekali lagi, sekali lagi. Eh, dia buat apa? Eh? Cepat, cepat. Dia buat apa ni? Okay. Ah, okay, okay. Lepas tu? Tak cun lah, tak cun lah. Next, next, masuk. Next bro, okay. Show me your emote bro. And then wait, dia, dia satu squad, dia bunuh aku. Wait, dia what? Satu squad. What? Wah, dia satu squad. Dia bunuh dia. Ui, nice lah, masuk, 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 masuk. Nine, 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 masuk, masuk, masuk. Oi, nice lah. Nine, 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 nice. Nine, nice, next. Eh, apa ni? Bunuh, bunuh, bunuh. Tak cun. Naik, masuk, masuk lagi, lagi. Siapa, next, siapa, next. Weh, yang kat tepi ni siapa? Alah, tak cun lah. Tak pun nak bunuh. Naik, naik, masuk, masuk lagi. Cepat, cepat, cepat. And then? Kau rasa? Kau boleh Arif? Tak faham, tak faham. Tak faham lah.
Next. Panas. Cepat, cepat. Bunuh je, bunuh je. Dah, dah, dah. Lagi seorang. Lagi seorang tu sini. Oh, nah, maaf, maaf. Nah, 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 nah. Lagi, lagi, next, next. Aha. Ah, boleh, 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 boleh. Tak, tak, tak. Yang yang tadi lagi best. Ni, ni. Sozon, fine, sozon, fine. Sozon, fine, okay, okay. Next, next. Okay, okay, itu okay, itu okay. Next, ah, cepat, cepat, cepat. Apa benda, tak faham pun. Aku, dia buka, apa? Aku lambat lah. Lambat timba, lambat timba, okay, masuk, masuk, lagi, lagi, lagi. Mati ya kau. Oh, lambat lah, jom, lagi, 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 lagi. Bapak Asyak. Tak ada combo, tak ada pun. Next, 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 next. Salah. Ui, nice sikit. Okay. Oi, jangan lah. Oi, siapa yang siapa yang boleh revive dia, revive? Okay. Gua tu naik, naik, naik. Gua tu naik. Kurva. Naik, naik, naik. Ni, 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 ni. Nah, okay, okay. Bawa, bawa, bawa. Bawa combo, cepat, cepat. Gua tu pun reset, reset. Buat sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Gua lupa sekali lagi. Gua tu pun naik, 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 naik. Aku nak tengok di kumpul. Nice, and then? Okay. Dalih, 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 dalih. Sekejap. Ah, tak boleh. Okay, next. Masuk, masuk cepat. Eh, apa ni? Oh, oh. Okay, okay, okay. Aku faham, aku faham. Okay, okay, okay. Ni boleh, ni boleh. Go terupa dah, dah. Go terupa dah. Sekejap. Okay, masuk, masuk cepat, cepat. Buat 5 save, buat 5 save. Tak jalan ni imut-imut. And then? Hai. Ah, karma. Karma, apa karma? Aduh, siapa letak trap bawah guys? Aduh. Aku ah. Pasti dia dah nampak tapi dia dah okey dah guys. Dah okey dah. Aduh. Okey okey guys, ni yang tinggal buat satu line kat sini sini. Satu line je. Satu line je. Kita nak buat vibe set. Jom jom jom. Satu line, satu line, satu line. I'm so sorry guys, siapa yang dah kena bunuh tu tadi. Buat satu line. Buat satu line, satu line, cepat cepat cepat. Satu line, satu line, satu line. Semua dengar kat Discord. Semua dekat, ada kat Discord kan? Satu line, satu line. Alright, alright, alright. Okay. Alright, satu line, satu. Okay, 5 say jump. Ah, ni lambat lah. Ini soccer, soccer skill, soccer skill, soccer. Ni lambat. 5 say, 5 say crouch. Wait, Syak, soccer skill perempuan. 5 say, do emote, guys, do emote. 5 say, do emote. Ah, soccer skill perempuan. Stop. 5 say jump. Okay guys, kita nak buat PS lah. Ni ada empat. Aku, dah, aku tengok last ni. Aku tengok apa dia punya, dia punya skin. Tengok dulu. Aku tengok skin dulu. Ni nice. Ni nice. Ni ni mana? Ni ni kuda ni. Kuda lama-lama. Tapi dia ada hijau lah. Hijau. Tapi kan, kalau dibandingkan kan dengan semua ni kan, nah, memang ni pada tak cun lah sebab okay, ni semua hijau. Hijau, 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 hijau. Bunuh lah default dulu. I'm so sorry bro, tak boleh ni. Okay. Default ni bunuh dulu. Mana? Default ni bunuh, lepas tu ni fight picket. Mana, mana? Mana default? Tak, tak, tak. Okay, okay, okay. Ni okay, ni okay, ni okay, ni okay. Okay guys. Kita nak buat PX fight, okay? Siapa pakai barang bunuh terus? Saya buat piramid buat sini. Ah, buat macam ni lah. Okay, okay, okay. Ni ni, okay, okay. Alright. Okay, satu. Dua. Okay, start pick sex, bro. Fem keluar apa? Nanti dah orang piket kau. Ah, takkan piket aku. Kena bunuh seorang dulu. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Biar, biar je, biar je. Cepatlah. Cepat, cepat, cepat. Korang takut lah. Cepat, guys. Cepat. Ya, ada weapon. Siapa yang menang ni cepat guys. Zone. Cepat. Zone. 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 Let's go bro. Siapa ni? Cepat guys. Default menang. Apa benda ni? Default menang. Let's go. Kill, kill, kill. Siapa ni? Siapa ni? Just kill dia. Tak apa, tak apa, tak apa. You up. Okay, kill, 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 kill. Kill semua, kill semua. Tak apa bro default ni. Burn. Siapa ni? Power, power. Burn. Siapa nama dia? Tipu kau, tak ada web link.
Siapa nama dia? Bliss eh? Nama dia Ben lah, Ben. Ben. Oh, Ben. BRN bukan? Bliss kata dia aku dah bunuh dah. Burn eh? Okay, dekat Discord bagi kau punya apa? Mesej aku dekat Discord bagi kau punya apa? Kau punya media sosial lah, media sosial. Apa nak shout out? Okay guys, tak apalah, dia tu rezeki dia. Dia survive ya. Dikira luck. Luck dia. Sebab dia complete apa? Complete hijau. Dia punya piket sama dengan dia punya.